guys. Ya, perjalanan bermula. Ada bila? Oh, mesti ya. Perjalanan kita bermula ke Pulau Perhentian daripada rumah saya. Oh. Oh, nak tengok pemandangan. Kabur. Okay guys. Buat apa jadi gini deh. Hoi, sakit. Sunrise. My dormy. Okay guys, kita sudah sampai ke destinasi kita. Oh, kita sudah sampai guys. So nantikan ketibaan. Ya. Yeah. Oh. Oh vlog guys. Oh, cocok duit dulu. Hei, hei jangan, hei. Oh, kita sarapan dulu. Okey. Breakfast dulu ya. Kita breakfast. Kali ni kita drop barang kat sini. Oh. Sambil tunggu driver. Ya. Yeah. Driver cari parking. Agak sesak di sini ya. Hmm. Cakap luai. Cakap luai sikit. Ayah. Hai makku. Driver baru sampai. Aduh. Aku tak ambil adi. Tak berasa pun muat dia. Ya, tu tu. Jom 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 jom. Kita sudah sampai ke jeti. Wah, seronok. Besar Terengganu. So, kita masuk. Agak keramaian di sini ya. Ah, jeti besar. Pokas saja kat luar. Ah. Oi, ramai okey, bang. Mana saya yo? Misi mencari Fatihah. Oh, misi mencari Azhar. Azharuddin. Azhar. Sampai ni jadi video ke? Nak masuk ke sini? Tidak. Mana di sini? Mari sampai dan cek dusun. Dusun kena
Okay, balance. Itu dia. Okay. Mai mai mai. Ya. Jalanan kebut. Jalan berat. Oh, ada video dah. Aku malah nak stop video. Stop mana? Ya, bot tak bergerak. Bot tak bergerak. Allah. Baru sampai guys. Baru sampai kat penginapan. Guys. Ya. Okay. Not bad lah, not bad lah. Walaupun okay, ni feedback lah. Walaupun rumah macam rumah kayu kan. Tapi itu yang penting. Itu yang penting guys. Rumah kayu, aircon kalah kamera. Ya. So, just tidur. Let's